Budaya Melayu Pegari dipedah di Konsert Getaran Kesenian Melayu Sarawak ke diatur di Waterfront Kuching, Kedah Arinam. Ngena ramah jaku, tiada yang lama, tiada yang baru. Konsert diatur upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif dengan Seni Pemerintahan Sarawak dengan kerjasama Gerempong Seniman Bandar Sah Kuching. PASBK-nya udah mandang ke pengayah pesakan dengan pengawak lama komuniti Melayu di negeri itu dengan dua segmen, ianya contemporary dengan traditional. Dalam segmen contemporary, semua lagu terbilang arijeman 50-an nyentuk diatuk di tebah orkestra PASBK dengan combo PASBK. Seraya penyanyi terbilang menua Bob Yusuf dengan penyanyi menua kebukai bakal Datuk Sabanul Marikan, Safa Gafar, Jamia Lanbet, Firdaus Manterang, Nora Fizah Busman, Shatila Kamil, Ado Gapur Ros, Haswani alias, Dahlia alias ngau Nur Hijrah Yahya dikangau nyada ke lagu ngena konsep asal ngau moden. Konsepnya mega mandang ke enam seni irama Melayu, ianya gendang nopeng, bangsawan, tarian zapin bandar sah, gurindam ngau syair nyeng kaum silat pulut Sarawak ngau gambus Sarawak. Sama datai Tuai Pemegai Menua Negeri Sarawak, Tun Perhing Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar, serta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi, bergulai dengan Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Seri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg, serta bini Puan Seri Datuk Amma Jumani Tun Tuanku Bujang. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dan Seni Pemerintahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dan Seni Pemerintahan Sarawak, Datuk Snoda Lawan, Sapit Menteri Kuasa dan Pemuruan Rampak Menua Sarawak, Datuk Dr. Hazlan Abang Hipni, Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Perambu Ekonomi dan Pemansang, Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidil, Konsuler Jeneral Republik Indonesia Raden Sigit Wijaksono engau temuai di Pembesar Kebukai Belak Sama Datai.